tular baru-baru ini di media sosial mengenai kes kecurangan seorang suami bersama bekas kekasih. Sehingga si isteri terpaksa mengambil tindakan yang serius untuk memberi pengajaran kepada kedua-duanya. Assalamualaikum. Topik kami adalah berkaitan perceraian dengan sebab orang ketiga. Perceraian bermaksud perpisahan antara suami dan isteri seperti yang didefinisikan di dalam kamus Dewan. Di Malaysia, kes perceraian semakin meningkat. Berdasarkan laporan Jabatan Perangkaan Malaysia, jumlah perceraian meningkat daripada 43,936 kes pada tahun 2021 kepada 62,890 kes pada tahun 2022, iaitu merupakan kes yang paling tertinggi sejak tahun 2016. Antara punca utama perceraian adalah kerana orang yang ketiga. Isu ini sering menjadi perbualan masyarakat kerana semakin banyak kes perceraian berlaku disebabkan campur tangan pihak ketiga. Siapa orang ketiga? Individu yang menyebabkan ketidakharmonian dalam rumah tangga. Berdasarkan satu artikel bertajuk Perceraian Perceraian Pasangan Islam di Malaysia, kes pasangan curang yang dicatat dari pihak lelaki adalah 11.8%. Manakala bagi wanita pula 20.5%. Ini menjadikan kecurangan sebagai faktor kedua tertinggi punca perceraian di Malaysia. Antara punca utama berlaku kecurangan ini adalah pengaruh media sosial. Pada zaman sekarang, media sosial memudahkan komunikasi tetapi malangnya ada yang menyalahgunakannya untuk berhubung dengan orang lain secara tidak wajar. Selain itu, masalah komunikasi antara pasangan juga menyumbang kepada perkara ini. Contohnya, pasangan yang suka berleter kurang perhatian dan tidak berbincang untuk menyelesaikan masalah lama kelamaan perasaan sunyi membuka ruang untuk orang ketiga masuk dalam hubungan mereka akhirnya kehadiran orang ketiga memberi kesan negatif kerana ia boleh meruntuhkan rumah tangga yang telah dibina Pandangan peribadi saya mengenai isu penceraian akibat campur tangan orang ketiga telah menjadi salah satu cabaran serius yang melemahkan institusi perkahwinan Islam di dalam negara ini. Kemunculan orang ketiga dalam hubungan suami isteri bukan sahaja memusnahkan kepercayaan antara pasangan tetapi turut mencemarkan kesucian ikatan perkahwinan yang dianggap sebagai separuh daripada dalam agama Islam. Sebagai contoh, kita sering dengar kes di mana seorang suami atau isteri terlibat dalam hubungan di luar nikah dengan rakan sekerja atau kenalan lama melalui media sosial yang akhirnya membawa kepada pepecah rumah tangga sehingga menyebabkan anak-anak menjadi mangsa. Situasi ini menunjukkan betapa pentingnya kesetiaan dan komunikasi yang berkesan dalam mengekalkan keharmonian rumah tangga. Oleh itu, setiap pasangan Muslim perlu sedar bahawa memelihara kesucian perkahwinan bukan sahaja tanggungjawab undang-undang atau sosial tetapi merupakan amanah yang suci yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Yang terakhir adalah cadangan berdasarkan nilai Islam. Islam menekankan pencegahan melalui penjagaan batas pergaulan, komunikasi yang baik, sifat sabar dan musyawarah dalam menyelesaikan konflik rumah tangga. Ini mengukuhkan hubungan suami isteri dan mencegah kehadiran orang ketiga. Institusi keluarga dan masyarakat juga berperanan melalui kaunseling, sokongan ahli keluarga dan penguatkuasaan undang-undang syariah. Al-Quran dan hadis menegaskan amanah serta kesetiaan dalam perkahwinan. Firman Allah SWT, janganlah kamu menghampiri amanah melainkan dengan cara yang terbaik. Kesimpulannya, Isu perceraian akibat campur tangan orang ketiga merupakan salah satu cabaran besar yang mengancam keharmonian institusi perkahwinan Islam di Malaysia. Hal ini bukan sahaja merosakkan hubungan suami isteri tetapi juga memberi kesan negatif kepada anak-anak dan masyarakat serta keseluruhan. Berdasarkan nilai-nilai Islam, Langkah pencegahan seperti menjaga batas pergaulan, mengamalkan komunikasi yang baik serta mengutamakan kesetiaan dan kejujuran dalam rumah tangga adalah kunci untuk mengatasi masalah ini. Selain itu, peranan institusi kekeluargaan, kaunseling perkahwinan dan penguatkuasaan undang-undang syariah juga penting dalam memastikan kestabilan perkahwinan.